Rian, this is not what it looks like. Cik Naura disyaki terlibat dalam kes menyerang dan mencederakan Encik Hilmi. Lepaslah! I need you to track down Hallie's location. Rumah kosong, bro. Isolated. Dari tadi dia tak gerak dari tempat tu. Hallie! You killed her. Why? Aku jumpa dia. Dia dah macam tu. Bohong! Jangan! Jangan sentuh dia. Hallie! I was stopped by this old man. He looked like he knew everything about Nona, about the house, maybe even about us. Police, don't move! Get him! He killed Hallie! I was the one trying to save Hallie. You are being detained for attacking a civilian. Naura dah kena tahan. Bila, Ma? Apa jadi dengan Aunty Naura, Mami? Alia, budak-budak tak boleh ambil tahu hal orang tua. Tapi Alia sayang Aunty Naura. Alia masuk bilik dulu, cuci muka. Nanti Mami datang, okey? Tapi Mami... Alia. Mama tak bagi polis bawa Naura ke balai. Polis terpaksa call ambulans untuk Naura. Dia kena serangan psikosis. Fiza tahu Naura pesakit mental. Naura tengah makan ubat, Ma. Setahu Yan, selagi pesakit psikotik makan ubat, dia boleh hidup normal, macam orang biasa. Tapi mereka tetap boleh kena serangan psikosis, Irian. Lebih-lebih lagi kalau berhadapan dengan stres dan gangguan. Ni mesti Hilmi yang trigger psikosis dia, Ma. Fiza rasa bersalah tau, Ma. Mungkin ubat pun tak cukup buat Naura rasa tenang. Fiza kalau tahu Fiza dah hantar dia pergi hospital. You tak tahu. Jangan rasa bersalah, okey? I lebih risaukan pasal you. Pasal statement Helmi yang dia bagi dekat polis tadi. Kenapa? Helmi cakap apa, Irian? Saya tahu apa yang saya nampak. Memang dia yang serang saya. Apa yang jadi sebelum dia serang Encik Hilmi? Encik Hilmi memang rancang nak jumpa dekat situ? Tak. Saya tengah keluar jalan dari kawasan tu. Lepas tu saya kena pukul dari belakang. Perempuan tu gila. Dia mental. Tapi saya yakin Naura tak bertindak sendiri. Apa maksud Encik Hilmi?
Ada orang suruh dia serang saya. Orang yang dendam dengan saya. Siapa? Dia, isteri saya. Dia hasut Naura. Fiza tak pernah terlintas nak hasut Naura, Mah. Fiza tahu dia ada sakit mental. Tapi Fiza tak pernah nak hasut dia buat perkara yang tak baik, Mah. Fiza tak payah nak jelaskan kat Mama. Polis pun tak bodoh, Fiza. Betul tu cakap Mama. Polis akan soal siasat Naura. Diorang akan tahu si Helmi tu sengaja tuduh melulu. Mama cukup pengetahuan pasal psikosis. Pesakit psikosis memang senang terpengaruh. Lebih lagi dengan orang yang dikasihi. Mama percaya ada orang yang hasut Naura jadi ganas. Orang tu kenal rapat dengan Naura. Dia ambil kesempatan. Naura adik you. Dia baru je kena tahan dengan polis. Ini semua kau punya pasal tau. Aku benci kau. Apa you dah buat, Bella? Apa yang lagi yang you dah bohong dekat I selama ni? Terlalu banyak rahsia kau sorok dari Irian. Macam mana dia nak percayakan kau lagi? No. Sir, you don't understand. Why am I being detained? Huh? I was the one trying to save Hallie. You are being detained for attacking a civilian. Please, you need to calm down. Yeah, okay. Sir, stop resisting. Okay. But you have to listen to me, okay? That man with a scar on his face, don't let him go. Before Hallie died, he attacked her, but she managed to escape. All right? I'm so sure he has something to do with her death. Okay? Mr. Gabriel, go. Do you recognize this phone? This is the deceased handphone. You've left a very threatening audio message for her. Listen here, Hallie. You're really testing my patience, okay? I don't know what game you are playing, but you need to stop. Return me my stuff, or you'll regret it. No, I can explain that, okay? She had something on my... No! You can't let him just go! Sarah, kau nak jumpa aku? Rashid, aku nak kau tengok ni. Kes aku malam tadi. Suspicious death. Tempat ni dah lama terbiar. Kes ni ada something in common dengan kes yang kau tengah handle sekarang. Aku dapat notification lepas masukkan detail dalam sistem. Suspek kes kau, Naura binti Malik, alamat rumah sewa dia sama dengan suspek kes aku. And Gabriel Goh was detained at the same location for assaulting an informant. Kedua-duanya sewa bilik di rumah yang sama. Rashid, mereka berdua penyewa rumah Mas Nona. Do you believe in coincidences? No way. And one more thing. Saksi kes aku, dia request nak jumpa kau. Siapa? Tuan Hassan. Sebelum Tuan Hassan bersara, dia SSI yang command tim aku.
I pergi office Bella pagi tadi. Kawan kerja dia kata Bella cuti. I pergi gym yang dia selalu pergi. Tak ada. I call, tak jawab. Gabriel pun tak balik semalam. Handphone dia pun off. Yan, sekarang ni bukan masanya untuk nak buruk sangka. Please jangan overthink. Mungkin Bella sedih. Sebab dia cuba jelaskan kepada you semalam tapi you tak beri dia peluang kan? I tahu I salah. Tapi I tengah marah. Okay? I jadi confused bila Mama ceritakan apa Bella dah buat dekat dia. Sepatutnya Bella mengadu semua hal dengan I. Bukan cari Gabe. Apa bezanya bila you mengadu hal dengan I? Betul ke apa yang Mama bagi tahu semalam? Bella dah lama kenal Naura. Kalau betul, kenapa Bella nak kena rahsiakan perkara ini dari I? Lepas Naura kena tahan, Bella terus hilangkan diri. Betul ke? Dia yang hasut Naura untuk cederakan Helmi? Bila I fikir balik, suara Bella sama macam perempuan yang mengaku diri dia kakak Naura. Tapi Bella bayar duit sewa bilik 5 bulan untuk Naura. Mustahil kalau dia ada niat yang tak baik, Yan. I takkan fikir yang bukan-bukan kalau Bella tak rahsiakan perkara ini dari I. You dengan Bella masih lagi ada harapan. Sebab korang berdua masih sayang. Tapi sayang I dah makan diri. Sayang yang I pegang dah rosakkan rumah tangga I. Apa maksud you? I tak boleh salahkan Helmi sepenuhnya. I pun salah, Yan. Suami mana yang boleh terima isteri yang masih pegang rasa sayang kepada bekas tunangnya dah tak ada dah. I utamakan Mama. Sibuk jaga perasaan Mama. Layankan kenangan dan rasa sayang I pada Irfan. Lama dah I abaikan Hilmi, kan? Sampai dia rasa dendam ke I. Sekarang baru I sedar. Dalam setiap rumah tangga, jangan ada orang ketiga. Dari dulu, I senang terpengaruh dengan cakap Mama. Selamat siang, Puan Mas Nona. Panggil saya Nona saja. Ayu Rashid. Ada apa saya boleh bantu? Puan Nona ada penyewa nama Bella? Ya, ada. Tapi dia tak ada di rumah. Bella semalam tak balik. Suami dia, Irian pun tengah cari dia. Apa Puan Nona tahu pasal hubungan antara Cik Nara dan Cik Bella? Selama mereka duduk di sini, saya pun tak tahu mereka saling kenal. Irian pun tak tahu. Bella dengan Naura membesar sama-sama.
macam mana keadaan Naura? Kami dari hospital. Cik Naura masih ditahan di sana. Naura ada bagi statement apa-apa ke? Sebab itu awak semua cari Bella. Buat masa ni, kami dah berjaya untuk tenangkan Naura. Tapi keadaan mental dan emosinya tu kurang stabil untuk disoal siasat. Dia tak ada bagi apa-apa kenyataan pada doktor. Ada. Saya tanya dia tentang ubat psikosis yang dia ambil tu. Dari bekas ubat ni, saya tahu yang Naura dapat ni dari tempat lain, bukan dari hospital ni. Walaupun ubat ni nampak sama, tapi mungkin dosnya agak berbeza. Kami perlu hantarkan ubat ni ke lab untuk buat analisis. Ada Cik Naura bagi tahu dari mana dia dapat ubat ni? Dia kata kakak dia yang dapatkan, tapi dari black market. Tapi mengikut rekod kami, Naura tak ada kakak. Pesakit psikosis ni sering hadapi halusinasi. Mungkin kakak yang dimaksudkan tu wujud, mungkin tidak. Naura kata namanya Bella. Let me guess. Bella ni pun sewa di rumah yang sama. Mungkin ubat yang Bella bagi Naura buat dia jadi agresif? Tadi Puan cakap mereka membesar sama-sama. Puan Nona syak Cik Bella sengaja bagi ubat yang buat Cik Naura agresif? Maksud saya, Bella kena tipu agaknya. Maklumlah beli ubat dari black market kan. Tapi bukan ke beli ubat terkawal di black market salah di sisi undang-undang. Ya, kami akan terus siasat. Kami masih tengah tunggu lab result untuk analisis ubat tu. Kalau Cik Bella balik, tolong hubungi saya. Atau beritahu Cik Bella, dia datang ke balai untuk bagi statement. Boleh. Oh ya. Saya ada satu lagi soalan. Apa saja yang boleh bantu siasatan? Puan Nona kenal Helly? Gabriel. You can keep asking, ma'am, but my answer is the same. I had nothing to do with Helly's death. I suggest you question your informant. I would like to remind you that Hallie's death is still under investigation. And we might require your assistance along the way. But for now, you're released. Helly told me about you. You pernah serang dia dulu. Correction. Aku tak serang dia. Aku tangkap dia lari keluar dari rumah Nona. Dia yang serang aku. So it's true. You orang suruhan Nona. Orang suruhan. Nona tak pernah upah aku untuk buat apa-apa buat dia. So you do it for free? Why? Kau tak akan faham mana muda. Aku cuma nak protect Nona. I faham. You nak jadi hero Nona kan? Just like how you saved her from the fire. Parut ke muka you. That's your badge of honor. Enough, Gabriel. You know my name. You know Helly. You stalked her. Aku tahu kau suruh Helly masuk rumah Nona. Dan aku juga tahu yang kau buat kacau recording CCTV Nona. Sebenarnya kau nak buat apa dengan Nona ni, ha, Gabriel? Apa I buat? I tak ada niat jahatkan Nona lah. If I wanted to hurt her, dari dulu I dah buat. I orang pertama yang Nona terima masuk rumah tu lepas tragedi kebakaran tu. I helped her overcome her grief. Tapi kau juga tipu dia. Kenapa kau bawa masuk Helly dalam rumah Nona?
Bukan I bawa Helly masuk. Ada maksud. Helly just needed someone to be around her. She was that lonely. Bila I kenal Helly dulu, I tahu dia penagih. But I don't blame her. She had a very difficult childhood. Jadi kau tarik masuk dalam bisnes haram kau. Sugar babes. Itu peluang kita dapat duit. Kita ada plan nak tinggalkan Singapore bila duit tak cukup. Tapi bisnes itu tetap illegal. Two wrongs don't make a right. But it helped keep Helly off the streets. She got clean, dia stop ambil dadah. My plan bagi dia harapan. I tak tahu kenapa dia tiba-tiba tukar fikiran. Dia lari dari I. Dia ambil semua duit simpanan kita. But I would have forgiven her. I tak tahu kenapa dia mesti rasakan diri sendiri. So kau suspect dia sengaja overdose? No. Why would she kill herself? Halo? Dia ada dengan saya. Saya akan bawa dia ke sana. Forensik perlukan bantuan kau. Mama masak sup hari ni. Nanti Irian balik, Mama panaskan lagi. Anak Mama dah habis kerja ke? Baru habis, Mah. Ni, Ian tengah nak... Irian? Hello? Ma, Ian... Tiba-tiba ada hal pula dekat site. Mama makan dulu, Jangan tunggu Ian. I minta maaf, baby. I tahu I banyak berahsia dengan you selama ni. Dengan I berahsia. Tapi dengan Gabe, semuanya you mengadu kat dia. Sampai nangis kat bahu dia. You salah faham, baby. I mengadu kat Gabe pasal dia tahu apa Nona nak cuba buat kat I. Nona ugut I. I tahu. Dia dah bagi tahu semua tentang rahsia I. I nak dengar sendiri dari mulut you. Bagi tahu I semuanya, Bella. Dari mula. Nurul binti Ghazali. I benci dengan nama tu. Genap usia I 21 tahun, I tukar nama I. Kalau boleh, I tak nak ada apa-apa kaitan lagi dengan masa silam I. I tahu you kena dera dari kecil. Tapi kenapa sampai nak tukar nama? Kenapa you tak bagi tahu I? I tak nak siapa-siapa tahu, baby. Kalau boleh, I nak buang ingatan ni dari otak I ni. Parents I kejam. I tak ada kenangan manis macam you dengan arwah mak you. I tak rasa kasih sayang dari diorang. I kena protect diri I, adik I. I tahu. I bagi tahu you I anak tunggal. I bohong. I kesal dengan diri I sendiri, baby. I gagal protect adik I. Adik I masa tu terlalu muda. Dia tak tahu apa yang dia masukkan dalam mulut dia. Adik I mati pasal dadah parents I, baby. Adik I mati sebab I gagal protect dia, baby. Jap. You cakap parents you mati sebab dadah. Diorang overdose. I report parents I kat polis. I yang bagi tahu diorang mana parents I sembunyikan dadah tu semua.
Parents I masih hidup. Diorang dalam penjara. Nanti lepas kita ambil semua barang-barang Alia dari rumah lama, Neni akan hias bilik ni ikut kehendak Alia. Rumah lama? Rumah lama Alia lah. Alia dan Mami akan pindah terus ke sini. Bilik ini khas untuk Alia. Tapi ni kan bilik Aunty Naura. Tak lama lagi, rumah ni cuma kita berempat saja. Neni, Alia, Mami dan Uncle Irian. Pada masa tu, kalau Alia tak suka bilik ni, Alia boleh pilih bilik mana je. Okey? Tapi kenapa berempat? Mana Aunty Naura? Aunty Bella? Neni, tadi siang ya nampak Neni dekat taman. Neni tanam patung kecil. Lepas parents I masuk penjara, I dihantar ke rumah kebajikan. Dari sanalah I rapat dengan Naura. Mungkin I terbawa-bawa rasa sebersalah terhadap arwah adik I. I rapatkan diri I dengan Naura. I obses nak protect dia. I betul anggap dia macam adik kandung I sendiri. Waktu umur Naura 18 tahun, doktor diagnose dia psikotik. I kesiankan dia. Dia masih kena dera setiap kali mak dia keluar dari penjara. Bila Fiza nak cari penyewa, I menyamar jadi kakak dia. I sanggup lakukan apa saja untuk dia, baby. Tapi dia tergamak pakat dengan Nona, baby. Dia bagi tahu Nona semua tentang rahsia I. Nona gunakan rahsia I untuk ugut I. Dia ugut I untuk tinggalkan you, baby. Apa you cakap ni? Dari dulu nak bagi tahu you. Tapi you tak percayakan I. Dia nak kontrol you tau, baby. Sebab tu dia sanggup pinjamkan duit kat you. Dia nak you hutang budi dengan dia. Dia nak hancurkan rumah tangga kita, baby. Stop it, Bella. Stop. Cukup. I kecewa dengan you. You yang banyak berahsia dengan I. You banyak bohong dengan I, tapi you salahkan orang lain. Baby. Stop, okay? Stop. Sekarang, biar I pula yang bagi tahu you perkara sebenarnya. Sebenarnya, Mama cuma ceritakan pada I pasal hubungan you dengan Naura. Dia tak ceritakan apa-apa pun pasal rahsia you yang lain tu. I tak tahu pun yang Mama tahu nama sebenar you. Pasal parents you. You sendiri yang bongkar semua rahsia you pada I. Irfan, tak lama lagi Irfan akan bersatu dengan Fiza. Macam Irfan impikan dulu, Aunty Naura dah tak diperlukan lagi, Alia. Rumah kita dah tak perlukan orang luar lagi. Naura dah tolong Mama hapuskan suami Fiza yang tak guna tu. Tak payah Hasan buat kerja untuk Mama.
Hasan dah tahu terlalu banyak. Semua boneka yang dah tak ada fungsi dalam rumah ni wajib kita tanam aja. Biar semua lenyap. Termasuk Hasan. Mama nak buat apa dengan Gabriel? Aku dah ada Irian. Aku tak perlukan kau lagi. Tapi secara tak langsung, kau dah tolong aku hapuskan Bella dari rumah ni. Kau dah buat Irian cemburu dan salah sangka. Ellie letak nama kau sebagai emergency contact person. Memang dia cuma ada kau aja, Gabriel. Are you ready? Cause of death: substance overdose. However, the manner of death is highly suspicious. The lethal dose was administered at this single injection on her arm. It is extremely rare, almost never, that a drug user has only one single mark on the arm. Do you mean to say that the deceased has not had a shot in a long while? All this while, she has been injecting heroin in between her toes. Obviously, she doesn't want anyone to know that she's a user. She has been injecting the drugs between her toes. Why change to arm? That's mystery number one. Mystery number two: the deadly syringe has no fingerprints. In my conclusion, someone else administered the deadly dose. Someone wearing gloves. That girl was murdered. Please, baby. I tahu you masih marah. No. I'm beyond angry. I kecewa. Macam mana I nak bela you? Ha? Kalau you asyik salahkan orang lain. Kalau betul lah Mama tahu semua rahsia you. Kalau betul Naura yang bongkar semua rahsia you dekat Mama, kenapa Mama tak buka langsung mulut dia kat I? Baby, perempuan tua tu licik tau. Dia memang dah plan semua ni. Dia sengaja nak perangkap I. Dia nak you gantikan tempat anak dia. Dia cuma nak tumpang kasih, Bella. Please. You dah pernah go through trauma, kan? Adik you mati sebab parents you. Susah sangat ke you nak faham trauma Mama? Dia nampak sendiri Irfan mati terbakar. You sanggup tuduh dia bukan-bukan. You dah tekan emosi dia. Tekan? Apa yang dah buat kat dia? You yang rosakkan rumah boneka dia. Rumah boneka tu kenangan Mama dengan arwah Irfan. You dapat apa dengan rosakkan benda tu? Tak! Baby, tak! I tak sentuh pun rumah boneka tu. Kalau you tak percayakan I, nanti dah sampai rumah I sanggup bersemuka dengan Mama Nona you. Depan you. Okey. Okey. Tapi sebelum bersemuka dengan Mama, there's something important that we have to do. Baby,
Kenapa you bawa I kat sini? I tak nak... Please. I tahu you dah banyak bohong, banyak berahsia dengan I selama ni. Tapi I percaya you. Bukan you yang hasut Naura, serang Helmi. You masih boleh betulkan keadaan. Polis cari you pasal obat. Obat yang you bagi dekat Naura. You kena buat statement. Niat you cuma tolong dia je. Baby. I takut, baby. I takut. I ada. I akan teman you. I akan masih suami you. Ma, Fiza dengan Alia balik dulu Balik mana? Ini kan rumah Fiza. Fiza terhutang budi dengan Mama. Terima kasih kerana Mama dah bagi kami tempat untuk berlindung. Tapi Fiza kena balik rumah Fiza. Fiza tak boleh terus lari daripada masalah. Mama tak izinkan. Helmi tuduh Fiza hasut Naura. Dia dendam dengan Fiza. Tak selamat untuk Fiza dan Alia balik rumah tu. Ma, Fiza kenal Helmi. Sejahat mana Helmi, Helmi tak akan cederakan Alia. Fiza dah janji dengan Mama. Fiza tak akan tinggalkan Mama. Kita hidup bahagia sama-sama. Mama, Fiza, Alia, Irian. Irian bukan Irfan, Ma. Selama ni Fiza dah pegang janji Fiza walaupun Irfan dah tak ada. Fiza sentiasa ada untuk Mama, kan? Iya, sebab Fiza sayangkan Irfan, kan? Dan Fiza akan sentiasa sayangkan Irfan. Tapi bukan sebab tu je. Fiza setia jaga Mama. Fiza rasa bersalah, Ma. Sebab Fiza... Irfan mati. What's wrong, sayang? Dia... You sure kah yang Mama dengan Papa okey? Oh, pasal gambar tunang kita yang Mama potong Don't worry lah, sayang. Mama kan cakap it's just a misunderstanding. Mama dengan Papa dah okey dah. I rasa yang Mama cuma nak sedapkan hati you je, Tam. What do you mean? Semalam I pergi rumah you. I dengan Mama dengan Papa you gaduh. You ingat I bodoh? You dengan betina tu yang bodoh. You jangan ingat you hebat jaga penjara. You boleh penjarakan I. Paksa I hidup dengan you. Ini. I dah buat semuanya. According to law. I dah jual company I dah suruh lawyer I cepatkan proses penceraian kita. I tak sabar nak pindah Sydney dengan Nisha. By the way, you pun kena keluar dari rumah ni. I nak jual rumah ni. Tidak. Kau tak boleh buat I macam ni. I boleh buat apa I punya suka, Nona. Harta ni semua atas nama I. You suruh I sedar diri, kan? Patutnya you yang sedar diri. Tengok cermin. You tak layak kalau dibandingkan dengan Nisha. You dah tua. Aku bunuh kau. Aku bunuh kau.
Fiza minta maaf, Mak. Sebab kenapa Fiza bagi tahu Irfan? Irfan tak jadi naik flight, dia patah balik sebab Fiza. Kalau dia tak patah balik, Irfan tak mati terbakar dengan Uncle. Fiza minta maaf, Mak. Mungkin ke Helly dibunuh oleh orang yang supply dadah pada dia? Helly ada duit nak beli dadah dari supplier dia. Tak ada motif untuk nak bunuh Helly. Gabriel ada motif. Dia bawa lari duit Helly. Saya yakin Gabe tak bunuh Helly. Gabriel tetap akan disiasat. Dan bila dah cukup bukti, dia akan didakwa. Sebab bisnes Sugar Babes. Saya ingat lagi, Tuan. Dulu masa saya fresh join polis, saya pernah tengok Tuan kendalikan satu kes yang besar. Saya ingat apa Tuan cakap. When it comes to crime, there is no such thing as coincidence. Kes yang saya tengah handle, semua suspek dan orang terlibat kecuali mangsa. Mereka duduk di rumah sewa yang sama. Gabriel, walaupun dia tak terlibat dengan kes saya, dia sewa bilik di situ. Dari phone records Helly, kami pun tahu dia selalu masuk rumah tu. Saya tahu yang Tuan Hassan pun kenal rapat dengan tuan rumah banglo tu. Tuan ada sembunyikan apa-apa dari kami ke? Ma'am, kami jumpa bukti penting dalam beg Helly. Masa forensik scan buku ni, diorang dapat detect foreign object dan bekas gam di tepi cover. Kami jumpa foto ni disembunyikan dalam cover buku. Mana kau dapat gambar ni, Rashid? Forensik jumpa gambar ni kat cover. Dan buku ni ada dalam beg sandang Helly. Tuan kenal perempuan ni? Cukup kenal. Deborah yang bakar rumah Nona 10 tahun lalu. Dia bunuh suami dan anak Nona. Saya terpaksa bersara awal kerana kejadian itu. Nona? Maksud Tuan, Mas Nona? Boleh awak tunjukkan apa dalam buku tu? Black Book, Sugar Babes. Mungkin budak dalam gambar tu Helly masa kecil. Bukan. Anak Deborah lelaki.